Trader, saya Jero Azrul, pengalaman hampir 20 tahun dalam trading CFD market khususnya, dan video kali ini saya nak kupaskan tentang kelebihan dan kekurangan scalping bersama IUX Market. Ha, apa pula IUX Market tu? Sebab tu saya nak bawa you lihat satu persatu apakah sebenarnya kelebihan dan juga kekurangan scalping bersama IUX Market. Dan mula-mula kita mula dengan apa kelebihan scalping tu. Alright. Iyalah, kalau kita scalping ni yang dikatakan ialah kita nak cepat profit kan. Jadi secara tak langsung sebenarnya tujuan kita scalping ialah untuk membolehkan trader, membolehkan saya, membolehkan you dapat keuntungan dengan pantas, dengan cepat. Jadi tak langsung ialah kita tak buang masa. Dalam masa sejam, dalam masa 15 minit, even mungkin dalam 2 minit kita berjaya dapat ialah profit dalam masa yang singkat. Jadi maksudnya ialah jika keluar sebarang opportunity, maka kita akan dapat keuntungan dengan cepat dan dia akan bagi kita rasa best lah guys. Okey, yang kedua ialah exposure market yang rendah. Exposure ni penting sebenarnya. Sebab kalau you nak faham kan, scalping ni sebenarnya ialah kita masuk posisi itu sebenarnya masa dia pendek je. Jadi secara tak langsung kita dapat iaitu mengurangkan risiko. Risiko apa? Risiko terhadap iaitu market itu sendiri. Lagi lama dalam market sebenarnya lagi bahaya. Sebab tu kita pastikan scalping ni dan dia boleh memastikan you ialah dapat ketenangan fikiran dan meminimalkan risiko pasaran yang macam-macam tiba-tiba boleh naik itu. Jadi keluar cepat-cepat. Itu yang paling penting. Okey, kita pergi pada poin nombor 3. Poin nombor 3 sebenarnya, kalau misalnya you ada satu setup, sebenarnya banyak kali boleh guna. Pasal apa? Sebelum dia break, dia ada sideways. 80% market adalah sideways. Sebab tu scalping main peranan. Dan dalam pasaran yang bergerak dengan cepat, banyak peluang sebenarnya kita sebagai scalper, you sebagai scalper masuk dan keluar dalam dagangan setiap hari. Jadi, secara tak langsung, kalau you bijak, frekuensi ni sebenarnya bagi peluang untuk hasil konsisten lagi banyak. Contohnya ialah berkumpul-kumpul, iaitu satu benang dengan benang yang tarik yang berkumpul-kumpul tu lagi panjang. Alright, so sekarang kita nak move pada kekurangan pula. Takkan semua kelebihan kan? Alright, nombor satu sebenarnya isu ialah cost. Cost transaksi tu. Sebab sebenarnya bila you lakukan frekuensi, maksudnya banyak kali trading, scalping boleh menyebabkan peningkatan cost. Kerana trader mungkin ialah kadang-kadang ada charge. Kalau kita tengok ada akaun tertentu mungkin ada charge. So ini boleh memberikan impact kepada keuntungan keseluruhan. Walaupun kecil kita kena ambil kira. Okey, so apa dia yang seterusnya? Seterusnya ialah dipanggil noise. Market noise. Jadi pergerakan harga sebenarnya intraday sering dipengaruhi oleh market noise dan kira boleh kata ialah fluktuasi lah yang sebenarnya boleh kata random. Kita tak tahu. Jadi menjadikan agak susah untuk bezakan trend sebenar dari noise yang berlaku pada time frame lebih kecil. Dan ia memberi ruang yang besar pada kita untuk buat kesilapan. Jadi sebab tu saya kata kalau nak scalping, always ada base, H4 ke atas dan kita trade pada time frame lebih kecil. Dan paling last sekali ialah, guess what? Kerja lebih kan? Stress lah. Dan tapi saya juga masa yang melampau-lampau, intensif. Jadi scalping ni memerlukan perhatian yang berterusan terhadap market dan kita kena buat keputusan dengan cepat. Jadi kadang-kadang ada trader ni ataupun mungkin kita sebagai trader yang scalping ni dia mencabar sikit mental kita dan emosi menyebabkan tekanan kepada sebahagian trader. Yelah kita kan sibuk, occupied dengan kerja hakiki seharian. Jadi kalau nak scalping ni dia kena makan masa sebenarnya dan fokus untuk trade time tu. Jadi pada sama juga antara the best yang saya pernah test dan juga pada saya gunakan. Jadi saya sarankan kepada you ialah untuk scalping menggunakan broker IUX Market ni. Sebab apa? Sebab satu, IUX ni antara kelebihan dia ialah low spread. Ada yang kata low spread tu banyak mana? 0.0 kan? Gila tak gila? Dan boleh kata tak ada spread lah. Korang yang tengok dekat skrin korang yang untuk pair Euro USD dan GBP USD memang zero spread. Power tak? Alright, so selain tu IUX Market ni, ialah kalau kita scalping, nak kena laju, nak kena masuk tu, nak tekan tu, kau boleh sebelum tekan tu terus profit kan? Jadi scalping ni, kita kena tahu sebenarnya IUX Market ni sebenarnya lah withdrawal dia pun laju. Jadi masa kita scalping dah profit dah boleh draw 5-15 minit boleh draw dengan pantas dan masuk dalam akaun bank. Kalau tanya dari segi laju tak laju execute tu, tak payah risau. Dia konsep dia niat je, pakai niat je. Belum sampai lagi jari dah tekan, posisi dah open. Okey, gurau-gurau je. So guys, untuk IUX Market ni execution dia memang pantas sebenarnya. Okey, sebenarnya boleh kata hampir tak ada delay langsung. Tapi menipu lah, tak ada langsung. Tapi hampir tak ada delay langsung. Okey, ni saya tunjukkan dekat skrin dia punya kelajuan. Tengok. Average execution speed ialah under 30 millisecond. Laju betul tu. So, tak perlu risau. Pasal apa? Sebab saya faham geng scalper ni memang pantang kalau broker lambat buka position dan tutup position. Macam saya dan macam ramai lagi. Dan ada lagi satu, bila korang pertama kali buka akaun, korang akan dapat 30 USD welcome bonus. So, adalah bantuan top up modal untuk scalping.
tak banyak tapi still okey daripada tak ada langsung. Jadi sekarang ni soalan yang paling ditunggu, adakah IOS market ni scam atau boleh dipercayai? Okey, jom saya kupaskan sikit so that korang dapat gambaran yang lebih jelas. Guys, by the way, IOX Market ni kalau kau nak tahu, dia ditubuhkan pada tahun 2016. Dan dia ada kelulusan daripada pelbagai pihak berkuasa yang authority dalam bidang trading ni. Dan contohnya lah apa dia? FSA di St. Vincent and Grenadines. Dan di bawah nombor pendaftaran, ni kena ingat nombor pendaftaran dia, 26183BC2021. Dan selain itu, diorang ni ada juga lisen yang diauthorize oleh FSCA daripada South Africa berserta dengan FSP. Nombor pendaftaran adalah 53103. Dan terakhir sekali, IOX Market ni juga telah diauthorize oleh MWAWI. Okay, so MWALI, International Services Authority daripada Comoros dengan nombor pendaftaran T2023172 sebagai broker bertaraf antarabangsa. Okay, kita tengok. Ramai yang dah guna sebenarnya IOX Market ni dan majoriti bagi feedback yang sangat positif. Korang boleh tengok dekat skrin ni yang diorang dah receive rating 4.72 daripada 5 daripada Trustpilot dan 4.7 daripada 5 dari Trustpilot. Ribu trader tau yang bagi feedback, bukan seorang dua ataupun puluh ribu. Okey, saya bagi konsep lah. Saya bagi satu analogi mudah. Korang buka Shopee atau Lazada atau TikTok Shop. Korang tengok kualiti barangan semata atau korang filter tak sebenarnya dengan berapa banyak review feedback yang ada dekat barang tu. Itu logiknya. Dan saya secara personal, saya akan tengok berapa ramai lagi feedback kat barang tu ataupun survey pengantar yang orang tu gunakan. So, kalau dah ramai yang kata bagus, kita nak menindakkan apa lagi? Ha, guys, saya ada berita penting nak bagi tahu korang ni. Untuk maklumat korang kan, pada 17 Februari 2024, tak lama dah tu, IOX Market akan mengadakan satu seminar offline. Kat mana tu? Kat mana tu bukan kau tanya? Dekat Hotel Dorset tau. So, bolehlah mark kalender korang siap-siap dan dapatkan maklumat lanjut mengenai seminar offline yang berprestij ni melalui laman web dan juga Facebook page IOX Market. Okay, jom sambung video kita. Itulah dia. Guys, lagi satu guys. IOX Market ni sebenarnya sampai waktu sekarang, diorang ada lebih daripada 250,000 aktif klien. Aktif tau, bukan sekadar datang buka akaun dan biar terperap. Ni aktif yang maksudnya aktif apa? Ada yang depo, ada yang trade, withdraw, depo, trade, withdraw setiap hari. Dan data daripada website diorang juga menyatakan yang setiap hari ada 500,000 trader yang guna broker IOX Market ni. Okay guys, panjang cerita tu. Jadi apa rangkumannya? Adakah IOX Market boleh dipercayai? Tanpa ragu, saya mengatakan yes, boleh dipercayai. Dengan sejarah yang kukuh, kelulusan pelbagai pihak berkuasa, feedback positif yang menimbun dan statistik trading yang mengagumkan, IOX Market is a trustworthy broker in CFD market. Okay, now, kita dah sampai ke penghujung video tau. Ada satu benda yang penting yang saya nak bagi tahu korang. Saya nak tunjukkan perbandingan spread IOX Market ni dengan beberapa broker popular yang saya pilih. Bukan saya nak memburukkan mana-mana broker, just kita nak compare. Saya je nak tunjuk data kenapa saya suggest korang scalping dengan IOX Market. Jom kita bandingkan IOX dengan Okta, FBS dan XM. Okey, korang tengok kan dekat skrin sekarang ni, mana IOX yang kita tahu ialah 0.0 spread dan untuk Okta 0.6. Manakala FBS ialah 0.7 dan XM ialah 0.6. Semua ni bermakna IOX is the best from others. Dan semua broker ni bagus dan trustworthy. Cuma saya nak tunjukkan perbezaan anda daripada spread tu memang ada. Yelah, broker ni kadang-kadang, yelah kita tahu kan selling point. Selling point diorang ni korang tahu je lah. Semua nak tunjuk yang dia paling low spread. Dia tak ada spread, dia withdraw laju, dia execute laju, dia depo laju, support dia 24/7. Dan semua ni korang akan nampak dekat mana-mana broker je. Tapi dalam kes ni saya nak tunjuk yang IOX Market ni bukan broker yang tak boleh dipercayai tau. Semua features yang saya mention tu, dia memang ada. Okay guys, kita dah sampai ke hujung video. Tahniah saya ucapkan kepada korang sebab berjaya juga stay sampai habis video ni. Successful trading memerlukan platform dan strategi yang betul. Antaranya, IOX Market menawarkan spread rendah dan persekitaran trading yang sangat kukuh. So, buat keputusan yang bijak dan jangan lupa untuk komen kat bawah apa yang korang learn dan klik like dan juga subscribe untuk dapatkan lagi info mengenai financial market. Alright, happy trading guys. Jumpa lagi.